Facebook, quella roba. Where else there is a mother shit? Lanjut deh pola jadi itu mana? Kan Laura itu gua, mother tu. Ini gua aman itu saya tu aja. Enggal bawa mother tu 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 kan. Mati. Laura bina fus ke boleh dah jemud. Oh itu ni dia. Ini sih kurang dah. Abah awak MP cuti atau? Enggak tu putih juga lah. Marked a location. Yeah.